sidang hadirin muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita kena memahami suasana di dalam negara kita. Suasana yang kita hadapi sekarang ialah kita telah dikuasai oleh Israel. Kita telah dikuasai oleh Zionis Yahudi. Sekarang yang memerintah kita ialah kerajaan Zionis Yahudi Israel. Tuan-tuan, sekarang yang mentadbir, yang memerintah kita ialah kerajaan Zionis Yahudi Israel. Sudah lama perancangan halus untuk nak mengambil negara kita, akhirnya mereka berjaya. Sudah lama mereka merancang 15 tahun, tuan-tuan, untuk nak mengambil alih kedudukan negara kita, dijadikan sebuah negara evangelis Kristian. Akhirnya mereka berjaya pada PRU 14 yang lalu, tuan-tuan. Sebab itu mereka berani buat satu perkara yang di luar jangkaan kita, yang kita hari ini semua terkejut dengan tindakan mereka yang sangat dahsyat. Tidak menjaga sensitiviti agama, boleh melambangkan lambang salib yang besar di Pulau Pinang, boleh menyebarkan risalah Bible merata tempat, boleh membina bangunan, membina patung-patung berhala di sebelah kita ni, dan mereka berani menghina Rasulullah, menghina surau dengan meletakkan patung Hindu Buddha. Dan mereka berani, terus berani. Dan mereka sentiasa sambung menyambung penghinaan demi penghinaan, tidak ada noktahnya, tidak ada perhentian, tuan-tuan. Walaupun mereka tahu ancaman, dakwaan, tangkapan yang dibuat bagi orang yang menghina agama, hina Allah, hina Nabi, hina Islam, tetapi mereka seolah-olah membenarkan perkara tersebut, biar berlaku, biar kena tangkap. Terus menerus kita mengancam, hina. Tentu sedar tak sedar, apakah rahsia, apakah agenda mereka sebenarnya untuk nak menjahanamkan kita, tuan-tuan? Tentu sedar tak? Apakah agenda mereka sebenarnya? Apa yang mereka nak? Apa yang kamu nak sebenarnya ni? Kamu nak apa ni? Sehingga berani sangat ni? Rupanya, tuan-tuan, ini adalah perancangan halus Zionis Yahudi untuk nak menimbulkan sensitiviti agama, ketegangan agama, ketegangan kaum. Apabila berlaku ketegangan agama, ketegangan kaum, maka di sinilah permulaan jalan untuk dibuka seluasnya kepada kuasa asing ataupun orang asing masuk campur dalam urusan negara kita. Itu sebenarnya agenda mereka. Kalau boleh mereka nak sangat biar berlakunya rusuhan, berlakunya pergaduhan, berlakunya ketegangan, biar jadi. Mereka yang nak, tuan-tuan, mereka yang nak, supaya apa? Supaya mereka tahu tidak ada jalan lain untuk menghadapi PRU yang ke-15 melainkan dengan menimbulkan ketegangan agama, ketegangan kaum, supaya kuasa asing boleh masuk campur negara kita. Itu agenda mereka sebenarnya, tuan-tuan. Mereka tahu PRU yang ke-15 mereka tidak mungkin lagi insya-Allah untuk terus kekal mentadbir memerintah negara. Kerana PRU yang ke-15 ini adalah suatu PRU yang menjadikan sebuah negara kita ini baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Penyatuan ummah yang sedang dibina begitu hebat, begitu erat, begitu bersepadu ini, mereka tahu PRU yang ke-15 mereka akan gagal untuk nak mentadbir ataupun nak meneruskan pentadbiran kekuasaan mereka. Mereka takkan berjaya, insyaAllah. Penyatuan ummah ini dahsyat. Oleh itu mereka akan merancang dan terus merancang. Macam mana strateginya? Strateginya ialah yang pertama, memastikan bahawa mereka akan membawa masuk pendatang-pendatang supaya dapat diberi kerakyatan dan mengundi mereka. Yang pertama,
Yang kedua, mereka akan memecah sepadanan semula supaya di kawasan yang ada orang bukan Islam yang banyak, yang ramai, dipecah-pecahkan dun supaya menjadi banyak. Dan yang ketiga, mungkin mereka akan menggunakan cara yang saya sebut tadi, ketegangan kaum, ketegangan agama, supaya berlaku rusuhan, pergaduhan, dan akhirnya campur tangan kuasa asing, dan di situlah mereka terus kekal mentadbir negara kita. Tuan-tuan, inilah suasana isu semasa politik dalam negara. Jadi apakah perlu yang kita buat sekarang ini? Ialah kita perlu bersabar, perlu kita guna saluran agama dan juga mematuhi segala kepimpinan ulama kita yang sentiasa mempunyai strategi yang sangat hebat. Tuan-tuan, orang Yahudi telah mencipta pelbagai ideologi fahaman dalam negara kita. Tuan-tuan, orang Yahudi mencipta Syiah Abdullah bin Sabah daripada keturunan orang Yahudi. Orang Yahudi mencipta Wahabi. Muhammad Abdul Wahab merupakan sahabat baik kepada Yahudi, Kristian, dan membawa fahaman Wahabi. Dan yang ketiga, tuan-tuan, Yahudi mencipta sekular, memisahkan agama dengan kehidupan. Yang keempat, Yahudi mencipta fahaman liberal. Liberal ialah kebebasan beragama, kesamarataan. Yang kelima, Yahudi mencipta fahaman sosialis, iaitulah kebebasan dalam kehidupan dan juga kesamarataan beragama ataupun bangsa dalam negara, yang didokong oleh DAP. Yahudi mencipta plural, iaitu semua agama sama. Yahudi mencipta G25. Yahudi Zionis mencipta IFC. Yahudi Zionis mencipta Komango. Yahudi Zionis mencipta Sister in Islam. Yahudi Zionis mencipta Siti Kasem. Zionis Yahudi mencipta, tuan-tuan, pelbagai fahaman-fahaman supaya berlakunya pemecahan daripada dalam Islam itu sendiri. Mereka tahu untuk nak melawan, menentang Islam dengan cara berperang, mereka akan gagal. Kerana orang Islam mempunyai semangat juang yang sangat hebat, mati syahid fi sabilillah. Di Palestin, anak muda senapang duduk depan mata, suar dada lagu tu, sikit tak takut. Kalau nak berperang, mereka akan gagal, mereka akan kalah. Jadi macam mana untuk nak melawan ataupun nak merosakkan Islam? Dengan memasukkan fahaman-fahaman yang dicipta oleh mereka, tuan-tuan. Dan fahaman inilah sedang berkembang pesat yang ditaja oleh Yahudi dan Nasrani, tuan-tuan. Ditaja maksudnya apa? Diberi dana, disupport, diberi media, diberi segalanya kemudahan untuk kamu merosakkan Islam daripada dalam.